Okay, so dekat sini kita akan tengok macam mana kita nak analisis. Sebab dalam bila dalam exam, you just apply the equation ni lah. Okay, so yang ni kita akan tengok macam mana kita nak when the fault happen, how we want to calculate the single line to ground, single line to ground fault. Okay, ni just ulang balik lah. Sebenarnya single line to ground fault ni dia quite common lah. Dia antara fault yang biasa berlaku. Three phase fault is jarang. Biasa single line to ground fault ni dia selalu. Kalau apa ni lightning strike kan, kilat apa-apa pun, biasanya dia boleh senang berlaku. Okay, so kita akan tengok ni how we want to calculate. Kita tengok macam mana kita analisis kita punya we refer to the unloaded generator lah. Okay, we refer and then we apply at all various circuit. So let's take a look at the unloaded generator. Katalah fault happen dekat phase A ya. Kita buat kat phase A sebab phase A sebagai reference. So let's say lightning strike and then phase A shot to ground. So apa yang berlaku? Bila fault happen dekat phase A, so kita normally kita akan refer to ground kan. Kita akan refer everything to ground. So yang ni dia akan short to ground. So current akan cari laluan paling mudah sekali untuk ke ground. Oleh kerana dalam fault happen kat sini, dia lagi cepat. Maknanya semua current, phase B pun phase C pun, dia akan jadi apa? Phase B dengan phase C tak ada current lalu lah. Sebab semua akan, dia akan find the shortest path to ground. So semua akan jadi kat phase B dengan phase C ni akan jadi kosong. Sebab tidak ada current lalu sini, sebab semua akan lalu. Sebab kat sini akan ada the rest of the circuit kan. So bila dia paling senang, dia akan lalu dekat phase A. Semua akan menumpu ke sini lah. So current akan masuk ke sini. Dan bila short to ground, current akan go to ground, your phase A akan, voltage akan drop to zero. Okay, tapi kalau dalam sistem, in our system, normally kita ada, kita punya circuit breaker dan sebagainya. So they avoid supaya kita punya voltage go to zero. Sebab dia akan merosakkan banyak equipment. So that's why biasanya dia akan open circuit. So bila open, the current tidak lalu, so system open. So you the system is isolated lah, blackout. Kita panggil, orang lagi panggil blackout lah. Okay, so you, let's say kalau tidak ada apa ni protection kat sini, katalah tidak ada circuit breaker, so kita punya voltage akan kosong lah. Tapi current tak kosong, so current akan jadi very high. Okay, so general equation that will be used in fault analysis, if you remember, ni ialah zero sequence, ni positive sequence, ni negative sequence kan, ingat kan? So zero sequence dia tidak ada source kan. Yang ada zero sequence darab dengan current lah untuk zero sequence network. Tapi untuk positive sequence, kalau you ingat, kita ada source EA minus dengan VI, Z1 darab dengan IA1. Ini untuk zero sequence. So apa yang berlaku sekarang ni, kita boleh dapatkan kita punya symmetrical components. We apply back our symmetrical components untuk zero, positive dengan negative. If you remember, kita apply nak dapatkan yang ni, kita cari A inverse bagi dengan 3 darab dengan you punya current signal kan. So yang ada sekarang ni IA saja, sebab IB dengan IC kosong. Okay, so daripada sini kita akan dapat tahu kita punya zero sequence, positive sequence dengan negative sequence sama. Bila you kembangkan this equation, 1 per 3 darab dengan IA, kosong-kosong. Sama juga untuk IA1, 1 per 3 IA, kosong-kosong.
So IA 2 pun 1 per 3 dan IA. So semuanya sama. Okay. Dan equation ni kita masuk balik dalam equation yang sebelum ni. Masuk dalam ni. Sebab kita punya current semua sama. So semuanya sama lah. Semuanya ialah IA 1. Kan? So IA 0, IA 1, IA 2 sama. Kita jadikan semua ni IA 1. Di mana dia ialah signal untuk IA bagi 3. Okay. Dan kita kena ingat juga kita punya negative sequence, zero sequence, positive sequence dengan zero negative sequence kita, ini equation ni bila kita kembangkan kan. Kita kembangkan negative Z1 IA0 kan. So kita masukkan this all equation ke dalam kita punya signal. Sebab seperti yang saya kata sebelum ni, bila fault happen, kalau fault tak happen pun kita boleh compose kita punya signal kepada tiga components, iaitu positif, negatif, zero kan. Okay. So sekarang ni kita tahu kita punya ketiga-tiga komponen ni ada di dalam kita punya signal signal voltage signal. So kita just masukkan je lah. So VA1, VA2, VA0. Yang mana sekarang ni kita punya IA0 ni sepatutnya sama dengan IA1 lah. Kan? IA0, IA1, IA2 sama. So kita just gantikan saja. Dan kita juga tahu bila short to ground kita punya signal sama dengan kosong. Ni. So kita boleh rearrange this equation. Yang ni sama dengan kosong lah. Okay. Dan kita kumpulkan kita punya IA. Ataupun yang ini semua kita bawa ke sana. So dia ialah EA equals to IA Z1 plus Z2 plus Z0. Okay. IA1 kan. So IA1 ni juga dia ialah IA lah. Dia ialah fault current. Betul tak? Current yang masuk sini sebab dia masuk sama dengan yang ni IF. So maka IF sama dengan IA lah. So kita tahu dia ialah IA1 equals to EA bagikan dengan Z1 tambah Z2 tambah Z0. Ni IA1. Nak cari fault current, dia ialah IA kan? IA ialah 3 darab dengan IA1. So that's why untuk cari fault current, dia ialah 3 darab EA source bagi dengan Z1 tambah Z2 tambah Z0. Ada. So ini cara kita analisis kita punya circuit bila dia ada bila fault single line to ground fault happen. So dalam in terms of figuratively kita boleh buat bentuk dia macam ni ya. IA1 sebab IA1 ni you punya ingat lah, but IA1 bukannya fault current, fault current ialah IA. Dan IA IA per 3 ni ialah IA1. So nak cari IA dia kena darab 3. So that's why dapat 3 EA bagi dengan Z1 tambah Z2 tambah Z0. So dalam exam kalau kita nak cari fault current untuk single line to ground fault, kita kena cari ketiga-tiga equivalent ataupun equivalent components. Kita tengok contoh. Okay. Contoh 150 MVA 13.8 kV. Y connected synchronous generator has synchronous negative and zero sequence reactance 20%, 10% and 5% respectively. So ini ialah kita punya generator. Y connected sebab apa kita kena tahu? Sebab dalam untuk dapatkan equivalent impedance untuk zero components, kita kena tahu kita punya connection generator dan juga transformer. Okay, so positif, ni positif X 1 ataupun Z1, ni negatif X2, ni 0, X 0.
Okay, neutral of genetics ground, solidly grounded. The genetic is connected to the short transmission line with positive and negative sequence reactance 10%. Ni X line untuk 1 and X line untuk 2, 10%. And then X0 ataupun X line untuk 0 is 30%. The generator was unloaded when single line to ground fault happened at the end of the line. So find the fault current. Okay. So normally bila fault happen, kita nak cari fault current. So apa yang kita perlu buat, kita kena cari I fault. Yang mana I fault, kalau three phase, kalau single line to ground fault, kita kena cari Z1, Z2, Z0. Kalau ada fault, kalau ada fault, fault impedance, tambahkan Z fault. Tapi yang atas ni ialah 3 darab dengan 1 per unit lah. Biasa EA kita 1 per unit. So tidak ada masalah. Okay. So dekat sini apa yang perlu kita cari ialah components untuk 0, positif dengan negatif. So kalau kita bentukkan dalam bentuk single line diagram. So this is our generator. Common bus. And then kita transmission line. Fault happen kat ujung ni. So this one is Y grounded. So XS ataupun X1 lah, 0.2 per unit sebab 20%. X2 10%, X3 5%. X0 5%. Line kita X1 X2 sama 10%, X0 ataupun 0 sequence 30%. So tak payah ikut dia, ikut je cara saya. For apa kat sini, apa yang perlu you cari, you cari dia punya Z Thevenin untuk ketiga-tiga. Pandang sini. So kita construct this diagram into impedance diagram. Okay, so kalau positive sequence, so start sekali dengan positive sequence. Positive sequence generator ada source dan juga ada impedance. And then this one is your impedance short kat sini. Tengok, cari Z1. Kan? So daripada sini you nampak your punya Z1 ini ialah series, betul tak? So Z1 equals to J0.1 plus J0.2. So you dapat J0.3 per unit. Similar with negative sequence. Kalau negative sequence, generator tidak ada source, right? Cuma ada impedance saja. And then this one fault pun kat sini, cari Z2. So ni ialah J0.1, ni J0.1, maka you punya Z2 equals to J0.2 per unit. Tambah je kan, sebab pandang daripada titik fault ke ground, dia siri. Dan untuk zero sequence, sama generator. Kena ingat lah, sebab kita punya generator tidak ada impedance ataupun ZN tidak ada, so normally tak ada masalah lah. So dia ialah kita ungkapkan dalam bentuk impedance saja sebab tidak ada source. For apa sini, cari Z0, ni J0.3, ni J0.05. So your Z0 is J0.35 per unit. Okay. So abaikan gambar ni. Saya tak biasa guna gambar ni. Tak guna tahu. So nak cari fault current, terus cari I fault equals to 3 darab dengan 1 per unit bahagikan dengan positive sequence 0.3 tambah negative sequence 0.2 tambah J0.350 sequence. So dapat value ni satu kan, tak tiga je. So ni lah depan dia. Okay, so dapat dalam per unit minus J per unit. So jawapan ini dapat makan penuh lah. Siapa nak tukar dia dalam bentuk apa ni, ampere pun boleh.
kiloan pun boleh, tapi saya sampai sini pun depan betul lah. Tak perlu darat dengan base current. Kalau tak, you kena cari base current kan. Sini. Boleh. Tak ikut yang ni lah, ikut saya je. Okay, so jawapan sampai sini pun dah okay. Port current 3 darab 1 per unit. Sebab dalam exam, dalam exam biasanya diberi diberi equation. Tengok contoh lah, ni contoh tahun 2000. Ini soalan. Ah, ni contoh dalam soalan final lah. Nak cuba buat tak? Panjang ni. Boleh lah, kita cuba buat. Boleh lah, kita cuba buat. Baru setengah jam kelas. So, Khamis ni kita cuba habiskan lah. Nanti kita boleh buat banyak-banyak contoh soalan. Boleh? Lepas ni kita akan discuss line to line ground fault, and then line to line fault, and then double line to ground fault, and then habis lah. Boleh? Boleh, sir. Okay, kita tengok contoh ni dulu. Okay, biasa soalan final memang macam ni lah. Akar table. Biasanya student dia nak uji cara you transfer maklumat lah. Kalau you punya jalan kerja betul tapi jawapan salah lain daripada saya, salah lah, maknanya you salah transfer. Salah transfer pun salah jugalah. Okay, figure 4. Saya kena copy lah. Contoh soalan final lah. Mungkin naik. Sebab soalan final tak buat lagi. Saya tak buat lagi. Depan baru nak waiting. Okay, soalan ni macam ni biasanya. Kek sikit lah. Soalan ni. Okay, dia bagi satu. Okay, figure 4 shows 3 bus system network for electric utility company. The positive and zero sequence reactance of the line and transformer in 1000 MVA base is stabilated in table 1.1A. Ini. Ni ada maklumat line dan juga transformer. And then generators positive and zero sequence reactance including reactance ground neutral is stabilized in table 1B. Ini generator punya base dan juga positive, negative dan juga neutral. Resistance, shunt reactance and load are neglected. All the negative sequence are assumed. Okay, ni keyword dia. All negative sequence reactance are assumed equal to the positive sequence. Calculate the fault current, single line to ground fault. Okay, if fault occurred at bus 1. Bus kat sini. Saya pernah buat soalan fault berlaku dekat bus, dan saya juga pernah buat soalan fault berlaku dekat transmission line. Jawapan ni lain lah. Okay. So sebenarnya kalau soalan ni naik sekali lagi pun, saya boleh tukar air. Kalau saya malas, saya buat kat 30% jarak daripada transmission line ni. Boleh? Saya boleh buat manipulate macam-macam soalan. So sekali yang penting, sekarang ni yang penting, you faham fundamental lah. Konsep dia. So apa yang perlu kita buat? Seperti saya kata, saya ulang balik sekali. Dalam final, equation diberi. Cuma dia tak takat mana satu. So kalau kita tengok sini, kita nak guna yang mana? Kita akan guna yang ni kan? Betul tak? 3VG, VG ataupun EA lah. Okay. Kalau diberi Z fault ada darab 3. Ni ada darab 3. So 0, Z1, Z2 plus 3 ZF. So Z fault kalau tak diberi, kosong lah.
Okay, kita akan guna this equation. So kita ada all this information, kita just transfer lah. Kena tukar base tak? Ni kadang kena tengok juga. Dia tukar base kat sini. Okay, so kita buat satu-satu. Use base, start daripada base dia. Ni saya buat soalan ni. Use base 1000 MVA 765 kV. 1000 MVA line 12 sini. Line 12 ni sebagai base. Betul tak? This is your base. So you boleh start dari sini and then you bekerja ikut lah. So daripada sini line 12 1000 MVA 765 kV. Line 12 765 kV 1000 MVA. So dan kalau diperhatikan kat sini dia beri dalam ohm. So you start dengan apa? Bila ada ohm, you kena cari Z base. So Z base equals to, ingat lah, ni ingat sampai bila ni? KV square bagi dengan MVA. So KV square dia 765 lah. Bagi dengan MVA, MVA 1000. So berapa? Kira? Berapa Z base? Berapa kelas? 585 ohm eh? 0.225. Okay, so maknanya sekarang ni line ni berapa per unit? 60 bagi dengan 585 0.225 berapa dapat? 60 bagi dengan 585 berapa? 0.1025. So J 0.1025. Okay, tu 12. So sekarang ni tak ada transformer, tak ada masalah. So line sini semuanya base sama lah. Betul tak? So line 12, line 23 40 bagi dengan 585 berapa dapat? 0.0684. Ni 0.0684 per unit. Ni sama kan? Sama sir. Untuk zero sequence nanti kita buat. Ni untuk zero sequence. Okay. Siap-siap lah senang. Berapa? 200? Ni 100? 200 bagi 585 berapa dapat? 0.3419. 100? 0.1709. 0.1709. Okay. So kita dah dapat yang ini. Kemudian kita kena buat, kita buatlah ke sini. Kita buat yang ini dulu. Transformer 1. Transformer 1 kalau perhatikan kita punya base 1000. 765 kV step down. You tahulah sini 765 maknanya ni high voltage kan. Dia step down to 15 kV. So maknanya oleh kerana base dia sama, maka tidak ada masalah. So transformer ni ialah 0.1 lah. So tak ada tukar base. Okay, and then kita tengok G1. G1 kebetulan pun sama saya marah tukar ni kot. So G1 1000 MVA 15 kV. So betul lah. Sebab dia base kita 765 step down to 15. So 15 kV so okay. So G1 kita 0.25, tengok dekat positive sequence eh. So ni lah J 0.25. Okay, untuk transformer 2, transformer 2 pun sama, so tidak ada masalah. So dia lah 0.1. G2 pun sama, okay, 0.2. Okay.
And then dekat transformer 3, ha, jangan silap ni transformer 3 bawah. Transformer 3 ada lain sikit. Transformer 3 500. Base tapi okey. Betul tak? Base 765 tapi dia punya base KV betul okey. Tapi dia punya base MVA dia 500. So dia kena tukar lah. Nilai asal dia 0.12. Transformer 3 lah. So pada 500 MVA nilai dia ialah 0.12. Sekarang kita punya base ialah 1000 kan? Yes sir. So dia ialah kali 2 je lah. 1000 bagi 500 darab 0.12. So J 0.24 lah. So kat sini J 0.24. Okay. And then dekat transformer generator 3. Generator 3 sama. Cuma sekarang ni lain kan. So dia kacau kat sini. Voltage dia kacau juga dekat base. So nilai asal dia 0.15. Okay, G3 ni. So dia ialah 500 MVA. Value dia kosong 15. J 0.15. Sekarang ni kita punya base 1000. So dia ialah 1000 bagi 500 darab dengan J 0.15. darab dengan voltage sebab voltage dia lain kan. So ni new base. Kalau darab dengan voltage, voltage ialah old value kan. So old value dia ialah 13.8. So 13.8 kV bagi 15 kV square. Berapa dapat? Berapa dapat G3? 1000 bagi 500, 2 darab 0.5, 4.03, 0.3 darab dengan ni 13.8 bagi dengan 15 square. Okay, so J 0.2539. Ni untuk G3. Okay, untuk G4, tengok T4 dulu. T4 pun sama juga, kena tukar. Dia step down ke 15 750. So dia ialah 0.11. So 750 bagi 1000 bagi 750 darab dengan 0.11. Berapa? Kosong point satu empat enam tujuh. Okay, dah dapat ni dekat sini eh. Dia punya T4. Kemudian cari G4. G4 sama juga 750, 13.8, 0.4, so sama lah. So dia ialah 1000 bagi dengan 750 darab dengan 0.4 darab dengan 13.8 bagi 15 square. Boleh buat? 0.4514. Okay. So daripada information ni kita boleh buat kita punya zero positive sequence. Betul tak? Positif dengan negatif sama. Okay. So kita ada generator satu. Boleh kena positive sequence.
D1 ada impedance, and then ada source, and then ada transformer 1, and then bus ada transmission line. Sini ada transmission line, jumpa transformer, jumpa source, jumpa line, ground. Ni ada transmission line, ni ada dua transformer kan, transformer, generator, ni transformer, generator. Okay, so masukkan balik, ni kita punya, kita buat positive sequence dulu. So 025, 025 ni kan? Ni J0.25, ni J0.1, transmission line 0. Ni 1025 eh? 1025 sir. Okay. Sini ada J0.1025. Sini 0684. Ini pun sama, atas 0.1, dan 0.2, itu 0.1467, oh 4514 eh. J 0.4514, J 0.24, J 0.2539. Okay, boleh. Kena lukis lah. Port kat sini kan? Apa dia nak buat? Biasa saya boleh kata, biasa soalan ini 80% salah. Salah sebab satu, sebab kena tukar-tukar base ni. Biasa ini majoriti akan dapat paling tinggi pun separuh lah. Port kat sini, so macam mana tengok? Port kat sini, dia nampak apa? Dia nampak cabang sini kan? Sini dengan sini. Oh, so sini refer to ground. So kat sini sebenarnya you kena buat delta to Y. Betul tak? Kan? So dalam soalan final dia ada gambarnya. Ni dah kena guna je. Kan? So delta to Y transformation, bila dapat delta to Y transformation baru you nampak titik ni, dia, yang ini cabang dengan yang ini, dan ini cabang, cabang. So cari dulu yang ni satu-satu, A B C. So A, A ialah J0.1025 darab J0.06684 0684 bahagi J0.1025 tambah J0.0684 tambah J0.0684. Kira. Ini circuit reduction kan? Circuit reduction lah. Pandang. Ini bawa positive sequence. Zero sequence lagi. What about A?
0.0293. Okey. J 0.0293. B. B sama kan? Ini darat ni bagi semua sama lah. J 0.0293. C. C yang ni ya. 0.0684 darab J. 0.0684 bagi yang bawah ni ya. Berapa dapat? Kosong poin kosong satu sembilan enam. Okey. Dapat ni kan? So dapat ni kita tahu yang A ni. So yang B ni dia akan series betul tak? B series dengan yang ni. Kita bagi nama lah senang. Yang ini ialah ni A besar, ni B besar, ni ni ialah C, ni ialah D. Okay, so A besar, tambah je kan, 0.1 dengan 0.25, ni J 0.35, betul tak? 0.25, 0.1 kan lah, tambah je. And then B besar ialah B kecil ni, tambah dengan 0.1 dengan 0.2, 0.3 lah. So B besar 0.3 campur dengan B 0.293. So dapat B ialah J 0.3 kan. So 0.3293. C ni 4514 campur dengan 1467 ni berapa dapat? 1467, 4514, berapa dapat? 0.5981. 5981, ok, D ini 0.2539 campur 0.2 0.2 apa ni? 24. Apa? 0.4939 kan? 4939. Okay, saya terlalu yang ni. Daripada situ kita boleh cari kita punya Z1, betul tak? Nampak kan? Titik fork sini, kita akan refer ke ground sini, kita akan refer ke ground sini dan kita akan refer ke ground sini. Sebelum tu, kalau you perhatikan kat sini, bila bus ni dia titik. Dia titik kan? So, you boleh simplify gambar ni. Cari Z1 ataupun X1, dia ialah A. Ni A, bila titik dia parallel, betul tak? Parallel dengan A kecil. Sebab A kecil ni, ni dia kena tambah dengan ni titik N cara. So B ni kita dah tambah tadi kan, yang kecil tadi kan. So B, A kecil tambah B di parallel dengan C tambah C kecil. Kecil lah. Lupa ya. C besar parallel dengan D. C besar parallel dengan D. Haa, itulah. Nampak tak? So, better buat buat satu dulu lah. So C parallel dengan, C besar ni parallel dengan D. Berapa dapat? Ni parallel 2 ni. You ambil calculator. Ni saya, saya nak ajar ni. Jangan fikir yang bukan-bukan. Kalau you pakai, you pakai konsep A kalau parallel 2 tu kan. Biasa kalau you ada dua benda parallel, you buat macam mana? You buat katalah C dengan D, you buat C darab D bahagi dengan C tambah D kan. Betul tak? Tak payah.
You nak cari C dengan D ni, you ambil 1 per C tambah 1 per D. Ingat tak? Dapat result ni, you inversekan saja. Terus dapat parallel. Kan? Ingat tak? You belajar dulu. Katalah you ada 1 per R, 1 per R apa ni, R total equals to 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over blah blah blah. So you guna je calculator, you ambil calculator, tekan 1 bahagi je. Kalau you punya calculator ada per, boleh pakai, tapi saya biasa guna, you ambil je sebab 1 bahagi kan. So dalam calculator awak, dia akan buat operation bahagi dulu sebelum tambah. So you ambil je calculator, ambil 1 bahagi R1 tambah 1, dia takkan tambah lagi 1, dia akan dia buat operation yang kedua baru dia tambah. Sama juga yang ini, you ambil calculator, 1 bahagi 0.5981 J tambah, dia takkan tambah lagi, tambah 1, dia takkan tambah 1 lagi, buat tekan bahagi lagi 0.4939, dapat result tekan sama dengan, and then kemudian inverse kan, terus dapat C parallel dengan D. Betul tak? Saya ulang balik, sir. You ambil calculator, tapi saya tak ada calculator. Calculator pun bukannya scientific. You ambil calculator, you tekan je 1, nak parallel kan, kan? Parallel C dengan D ni, ambil 1 bahagi dengan 1, 1 bahagi dengan 0.5981 tambah, tekan tambah 1 bahagi 0.4939 tekan sama dengan. Dapat result, you inverse kan. Faham tak? Faham. Itulah jawapan untuk C parallel dengan D. Kemudian you tambahkan dengan C. C ni. Tambah dengan C. Ha, ni berapa ni dapat ni? Tambah dengan C. Ha, tambah C kecil ni. Kecil. Ini 0.0196. 0.2901. 0.2901. Okay. Jangan parallelkan lagi. B ada kan? B 0.3293 kan? Ambil calculator, 1 bahagikan dengan 0.3293 tambah 1 bahagi dengan 0.2901 sama dengan, and then you inverse kan. Dapat apa? So ini dapat apa? Kosong poin satu lima empat dua. Tambahkan dengan A pula. A ni. A ni. A ialah 0.0293. A kecil ni. 0.1835. Ni eh. J 0.1835. Okay. Dah dapat yang ni. You inversekan dia sebab nak cek 1 per yang ni kan, 1 bagi 0.1835 tambah 1 bagi 0.35. 1 inversekan, berapa dapat? A besar berapa kan? A besar 0.35. Okey, ni. J 0.1204. Okey. Ni saya tak kira eh. Saya tengok awak jawapan ni. So ni ialah positive sequence. Positif dengan negatif sama. Z1 equal to Z2 kan. So 0.1204. Ni baru zero sequence. Okay, jawapan lah. Nak buat ni. Jawapan lah. Kalau ni, soalan ni yang oh ni soalan lain. Ah ya, soalan ni ya. Okey, betul? Depan dia. Tak. 1204 kan? So dapat jawapan yang ni. Dah dapat positive sequence, kita buat zero sequence. Okey, zero sequence
Untuk zero sequence, ambil gambar ni jap. Ambil gambar semua pula. Ambil zero sequence, kita ambil gambar ni. So gambar ni, untuk zero sequence kita lukis zero lah. Kita ambil zero sequence. So untuk generator, dia Y grounded, so tidak ada neutral. So just gantikan saja dengan impedance. And then transformer, transformer impact lah. Tidak ada source kan? Generator source tak ada. So transformer data to Y grounded. Kalau you ingat balik data to ground to Y, maknanya data ni open, Y ni grounded. Betul tak? Betul sir. Kan? Ground. Okay. Data ni open, Y ni grounded. Betul lah. Kemudian transmission line ataupun ni bus, and then kita transmission line bus Y grounded to delta sama, so tulis ialah grounded open, kemudian Y saja, bila Y saja dia open, dia tidak ada connection ke ground. Okay, ni bus 2, and then kita ada transmission line. So ni YY connection, tidak ada masalah. And then Y open. Ni Y grounded to Y, dia akan jadi Y open kan? Okay, Y open. Kemudian yang ini ada transmission line, and then dia ada ZN. Grounded. So sebenarnya kalau yang ni dia lagi mudah lah. Lagi mudah sebab dia dah simplify the circuit fault kat sini. Tapi oleh kerana dia punya ni deed, apa ni, ni data still kena tukar kepada data to Y. Okay, so sorry gini lah, saya pun malas nak lukis banyak. So dia masukkan balik value-value tadi. Yang kena tukar value, kena tukar value lah. Maksudnya base tukar tadi kan, dekat generator ni 3-4 ni kena tukar. And then dekat grounded ni ada darat dengan 3XN. So value kat sini ada XN ni ada value kan. Mana? Ah, ni. Dekat generator 3 ada XN. So darat 3 lah. Walaupun tak kira, maknanya bila you buat calculation nanti dia tak kira sebab ni open circuit. Ni open, ni open, so current tak flow. So yang hanya tinggal hanyalah 3 ni je lah. Sebab yang ni pun tak, sekarang takkan lalu lah sebab dia just di open. Ni pun di open. So ni boleh abai lah dua ni. So yang tinggal circuit ni, circuit ni. And then four kat sini. So yang ni you boleh buat. Yang ni tak payah data to Y. Sebab yang ni bila open, ini ialah series. Betul tak? Betul tak? Ni ialah series. So yang ni you boleh parallelkan je lah. Parallelkan dua ni, tambahkan dengan yang ni, and then parallelkan dengan 1. So 0.1 parallel dengan ni, 0.3417 ni parallel dengan yang ini, tambahkan dengan 0.1, boleh parallelkan, dapat 0.07304. So ni ialah untuk zero sequence. So nak kira fault current,
Ni patut darab 3 lah. Ni patut darab 3. So, 3 darab dengan 1 bagi x1, x2, x0. So, jawapan dia 0 point penting lah, bukannya 3. Okay? Boleh? So, panjang lah cara jalan kerja. Ni set skema lah. So, jalan kerja dia macam tu lah. So, yang tadi Z positif sequence kenapa sama dengan negatif sequence? Sebab dia kata? Ada sah. Sebab dia kata tadi? Ni. Okay. Kalau value lain you kena cari je. Cuma biasa bila soalan panjang ini saya bagi sama je lah. Ya, betul lagi ni ya. Tak ni, kan sama. Okay. Boleh. Tu contoh. Ni contoh soalan final. Sebab lepas ni tak ada test final terus kan. Cari lah soalan final. Satu test je, sir. Test memang satu je. Next semester test dua. Sebab next semester final you punya coursework 60%. No. You punya final 60%. Siapa yang berminat untuk final banyak, maka drop ataupun fail lah saya ni. Okay, kita dah solve contoh soalan ni. Kita tengok soalan apa ni, kita akan tengok discussion about line to line fault dengan double line to ground fault hari Khamis. Okay. Boleh sir. So, boleh sir. Sebenarnya bila final exam yang kritikal dia ialah you nak construct single line to gram, single line to gram apa ni, single line graph SLG tu lah, single line kan, SLD, single line diagram, ha, ataupun impedance diagram tu. Lepas tu you simplify, bila dah dapat simplify tu boleh dapat lah. Okay, sebab nak apply equation dah diberi. Ya, yeah. Ni ialah single line to ground fault. Ni ialah line to line fault. Ni ialah double line to ground fault. Ha, dia complicated sikit lah. Okay. Ada soalan? Tak ada, sir. Kalau tak ada, kita stop kat sini. Jumpa hari kami lah. So, mungkin kami kita buat quiz lah. Quiz? Yang mana sah? Quiz fault lah. Simple je. Mungkin suruh sketch. Zero sequence ke gitu lah. Okay. Sir, boleh. Okay, itu sahaja. See you on Thursday. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.